Halo ya Alu nih, aku nama saudara yang pilihkan R&R Tech YouTube channel ya kata. Jadi main video yang kata keren hal ini, bohong ada hari ya sama YouTube channel ya kata keren nih ya. Jadi main video bohong malah sih ada. Ya udah video ganti mana kambalan ya. Mata ketua B channel kita subscribe karena, like karena, comment karena. Enang api video kata yang hari anu ini, bukan di selama kerana di ini YouTube berani. Hari, ini pasti, mai kali video ini, dia nama Google accounta khadagan komen dia lah. Ini linknya kaman description ni kelar dia nna. Ini pasti, bukan kerana di ini YouTube berani, metana udah dia nna akan nega klik keran. Ini pasti, orang YouTube channel ni ke, metana nama dia nne kuding klik keran. Pasti ulangi account ini. Metana di ini, ulangi Google account. Betul ni, ada YouTube channel ni kah dah nol account klik keran. Dama klik kera. Ini pasti main ini open ni nama. Pasti metani aik taruh udah di ini, yang aikan ni klik keran. Ini pasti metani, dua channel kini kudu klik keran. Ini pasti metana, ulangi. Google account ke nama ini, buat orang nak beras kerangan nak pulua, datang ekamati yang nak pulua, mama ekamati aja na, metana pahala dia na create channel ke ni kau udah klik kerana, ini tapas metana awak channel ni kau open ni na, hari alu ni, ready ya, jangan apa channel ni kau open nuna. Metana video soalnya kita create video skillnya na. Pada orang nang, sama ti nang video kat dalam pulua. Dia lori video khati mereka baru lori studi. Me channel lek second video ke, itu hilang video kat mang kata keran ni. Channel lek SEO keran komedia. Ini mana tak channel lek rank keran komedia. Budak kaya hana dia tamai. Tamang ke channel lek search kerah mana. Di mana searchin nanti ke? Eka gana tamai. Api selama video yang kata keran ni. Aniwar ini video kebalan na. Api subscribe keran na. Like keran na. Comment keran na. Romelofani YouTube channel kat subscribe kerana. Rialu ni. Yang video yang api hamil.